sebenarnya kalau ikutkan kita mula 10.30 tadi lah. Ha, cuma kita tengok 10.30 pun masih tak ramai jadi kita decide untuk proceed je lah. Cuma sebelum kita mula ni ada sedikit beberapa makluman saya nak sampaikan. Yang pertama untuk taklimat ni kita ada uh, star rating lah uh, dan star rating pun kita ada minta HR untuk lanjutkan uh, sampai pukul 11 macam tu. Uh, so tuan-tuan boleh mohon dekat aplik aplikasi star dan yang kedua untuk taklimat ni juga kita sebenarnya ada apa buat live streaming lah dan juga live streaming ni nanti kita ada rekod juga so kepada anggota yang kalau yang tak dapat hadir pada pagi ni boleh tengok aa, live dekat channel YouTube BTD PNS lah aa, dan yang ketiga untuk taklimat ni kita tak ada bekalkan apa tu user manual secara hard copy lah. so tuan-tuan puan-puan boleh scan QR dekat depan ni ataupun dekat meja pendaftaran tadi so boleh tengok dekat situlah Nanti uh, kita punya penceramah pun akan buka skrin dekat depan. Dan yang keempat, uh, saya rasa... Sekejap ya. Uh, untuk sistem ni, uh, sebenarnya kita nak menggantikan uh, kita punya aduan yang kalau tuan-tuan, perempuan semua sedia maklum, macam IT uh, berkenaan aduan ataupun perkhidmatan ICT biasanya lah, kan. Uh, kalau biasa tahu, kita ada extension seribu kan, so uh, selalu call lah. Cuma dengan sistem ni sebenarnya inisiatif daripada bahagian transformasi digital lah untuk kita ke arah uh, digitalisasi kan. Uh, kita ke arah sistem, so bermula kalau ikutkan perancangan bulan Jun ni kita akan kuatkan uh, untuk penggunaan sistem ni lah. Semua permohonan untuk IT ke arah kepada sistem lah lepas ni. Ha, jadi saya setuju maklumat saya, saya serahkan taklimat ini kepada Puan Syafiqah. Lah. Jadi kalau ada sebarang pertanyaan nanti boleh terus tanya saya ataupun kepada penceramah. Okay. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Izinkan saya perkenalkan diri, saya Syafiqah daripada GoApps. Kami dari pihak vendor yang um, create this system, which is the Sistem Pengurusan Aduan ICT Helpdesk. So, tujuan utama bagi sesi ini adalah untuk membentangkan bagaimana ingin menggunakan sistem ini bagi pemohon. Seterusnya, saya akan pass to Maisa untuk terangkan flow proses sistem ini. Assalamualaikum. Hai, saya Damia. Uh, seterusnya kita lihat aliran proses penggunaan sistem ini dari sudut pengguna atau pemohon next slide Okay. so yang yeah, uh, firstly pemohon uh, kena a uh, right, uh, adalah pengisian borang aduan kerosakan di sini, uh, pemohon perlu mengisi maklumat berkaitan masalah yang dihadapi termasuk uh, kategori isu, lokasi, seterusnya penerangan ringkas tentang kerosakan. So, as you see, uh, this is the flow. First, uh, kena tekan modul pemohon and then the uh, sub-module, porang aduan kerosakan and then uh, you all kena kemas kini maklumat pemohonan and then you click daftar. Selepas aduan dihantar, status aduan akan dikemas kini kepada tindakan yang menunjukkan bahawa aduan sedang dalam proses semakan dan penyelesaian oleh pihak ICT. So you can see the flow. First you tekan modul pemohon and then sub modul status aduan. Dalam status aduan tu, you tekan dalam tindakan. Apa yang you all boleh nampak is you can kemas kini aduan, also cetak aduan and then uh, you boleh tengok juga perincian maklumat. Uh, untuk kemas kini maklumat aduan, selagi penyelaras uh, belum uh, dapat approval, uh, selagi itu uh, anda boleh kemas kini atau batal borang aduan kerosakan. Setelah isu berjaya, isu berjaya diselesaikan, status aduan akan ditukar kepada selesai. Pemohon juga akan menerima notifikasi bahawa aduan mereka telah ditangani dengan jayanya. Apa yang you akan nampak dalam uh, tab aduan selesai, you boleh cetak aduan, and juga boleh view perincian maklumat aduan. Uh, dalam perincian maklumat aduan ada dua tab, Iaitu perincian dan juruteknik. Alright, uh, next ini adalah status aduan for uh, tab ditolak. Aduan juga uh, jika aduan tidak menepati kriteria atau tidak lengkap atau berada di luar skop ICT aduan tersebut boleh ditolak dan statusnya akan dipaparkan sebagai ditolak bersama sebab penolakan seterusnya untuk aduan juga boleh dibatalkan oleh pemohon sekiranya tidak lagi relevan atau masalah telah diselesaikan secara sendiri dalam kes ini status akan ditandakan sebagai dibatal alright itu saja pemohon punya flow. So, first dia ada uh, borang dua kerusakan and also status aduan. Status aduan ada ada empat tak sila dibatal, um, selesai ditolak uh, dan tindakan. Ah, sorry empat. Okay. Okay, seterusnya saya serahkan kepada Shafika untuk terus demo sistem. Okay, terima kasih Maisa. Sekarang kita akan tunjukkan sistem. Sistem bersama manual lah. Manual pengguna macam mana nak guna sistem ni. For pemohon. Thank Wait a minute. Okey, tuan-puan boleh uh, log in to the system menggunakan URL ni. goapps.my Jadi ini ID pemohon untuk kita buat testing dulu. Bila kita guna live server, kita akan um, login menggunakan ID which is your card pengenalan. Lah. Kalau nak um, login for the first user, first time user, you can uh, forgot, buat uh, forgot password. Okay. Test terus. Lah. Okay. Alright. Kami akan menunjukkan dulu. Bagaimana nak menggunakan sistem ini? Okay, can login first. URL. Dah ke point? Belum. Oh yeah, terima. Right. Alright, sekarang kita akan log masuk. This is muka hadapan sistem ni lah. Log masuk, boleh tukar uh, tekan butang log masuk, isikan your ID, and then tekan login. Yes. So bila dah login, dia akan keluar macam ni lah muka hadapan and the the system jides this is the um, testing server. On the right side is the live server. So bila uh, tuan dan puan in, you can see GDES and lagi satu button which is borang aduan. But for now, this is the testing server lah. Ada GDES saja. Okay, after that boleh tekan GDES. Alright, ini muka hadapan. And for pemohon, kita boleh tekankan modul pemohon. Yes, borang aduan kerosakan. Okay, bagi nak buat um, aduan, bagi aduan ICT, kita akan tekankan pemohon and then borang aduan kerosakan. So first thing first is tuan-puan kena isikan maklumat lah. Kemas kini maklumat. Ini adalah kategori-kategori untuk aduan yang nak dibuat. So for each aduan, make sure your category is betul lah. Kita ada aduan penyelenggaraan aset, perkhidmatan perisian, Perkhidmatan Multimedia, Perkhidmatan Kesaling Hubungan, Connectivity, Aduan Penyelenggaraan Sistem dan Perkhidmatan Services. So this is the main category. You can choose one. So kita ambil aduan penyelenggaraan aset lah. And then the sub category, kita boleh pilih yang mana kita nak. for example, perkakasan baik pulih. Yes. And then um, kita masukkan keterangan. Yang ada star um, asterisk yang merah tu is compulsory. Diwajibkan untuk isi. Yang tak ada tu tak apa. And then kita boleh masukkan keterangan. Okay, and then boleh daftar. Daftarkan aduan tersebut. Okay, selepas dah didaftarkan, dia akan menunjukkan ni borang aduan kerosakan. Tapi kalau kita nak check balik, kita boleh check dekat status aduan Okay, this is the one yang bila dah didaftarkan, dia akan masukkan ke dalam submodule status aduan dalam tindakan. Tadi yang kita buat, the first one tu, number six. Okay. Bila aduan sudah dibuat, um, kita boleh kemas kini butang pensel tu kemas kini sebelum uh, penyelaras sahkan lah. So kita boleh batal, uh, for example kalau your aduan sudah okay, macam tak ada masalah dah, you nak batal boleh lagi. Tapi once penyelaras dah sah. So, once aduan yang tuan-puan dah dibuat, dia akan masuk ke dalam tab selesai. Ataupun kita boleh cek kat sini juga, which is the perincian maklumat. Oh, sorry. Dah, dah selesai. You boleh refresh. Dia akan masukkan dalam tab selesai aduan tersebut. Buka, belum ada Belum lagi, maaf. So after you guys buat aduan tu, aduan tu akan dihantar kepada penyelaras dan penyelaras akan hantarkanlah kepada juruteknik yang berkenaan untuk menyelesaikan masalah tersebut. Once juruteknik dah um selesaikan masalah itu, dia akan masuk ke dalam tab selesai. Uh, on the updates of the Aduan, you will get notification and email. Uh, kita akan teruskan dulu dengan kalau sekiranya aduan tersebut like i said before um tak perlu aduan tersebut uh, you want to batal boleh tekan butang batal ini and then aduan akan dimasukkan ke dalam tab di batal yes and then you boleh check lah dia punya perincian maklumat kat situ dan boleh juga mencetak borang tersebut borang aduan. this is the borang yang dah dibatal dan kita boleh check juga garis masa. Aduan tersebut dibuat pada buku berapa? Yep. As for uh, tab ditolak, Okay, this is the aduan yang kita buat tadi. After um, penyerahan sudah sahkan, juruteknik dah selesaikan masalah tersebut, dia akan masukkan dalam type selesai. Dan kita boleh check dekat butang air itu, which is the perincian maklumat. These are the perincian, your aduan yang dibuat and then we can see the tindakan juruteknik. Ni type tindakan juruteknik, nanti dia akan paparkanlah maklumat juruteknik ni. And then you can contact juruteknik tersebut. itu pun uh, kita boleh cek borang dia, which is uh, butang cetak. Yes, butang aduan. Borang aduan kerusakan tersebut yang you did all the maklumat kat sini, perincian dia. And then ada tab, atas ke? Ada tab borang work order, which is from penilaian uh, tersebut. You can check and the garis masa.